Jackson, Kenny Jackson. Ah, Hanti. Tak pakai dah. Dia dekat dapur, Dia keluar dari dapur. Lebih dia. Jangan dia agak dapur ya. Daniel. Aku boleh nangga, Hey everybody, welcome back to my channel. And today we gonna play baseball with Azwan Jupri, Yoto, and K. Hello, apa khabar semua? Yeah. Okay, so kali ni kita akan main tempat Rich View Roadhouse, difficult intermediate. So orang tambahlah. Bakal orang mau. Emak, aku baru je dah contribute. Sorry, aku miskin. Okay. Aku baru je let contribute thermometer dengan tripod. Okay. Thermometer, tripod, bagi thermometer aku bagi 2 lah. Okay, ready lah semua. So, we can start. Let's go. So, untuk first time aku collab dengan cousin aku sendiri, iaitu Azwan Jupri. Okay, aku akan ceritakan Azwan Jupri. Dia buat FIFA content. Apa namanya? Luqman Hakim. Luqman Hakim, yes. So kalau korang suka konten FIFA 21, korang boleh check link dalam description. Yeza. So basically it's already lights off. Kita main di, aku main di bilik gelap. Amalah bilik gelap. Lucky for you guys. And the item loads. Alright. Ghost, ghost, detect a ghost presence, motion sensor, witness ghost event, capture. So, nama apa? Carol Wilson. Siapa aku? Aku ngantar aku bawa kunci, strong flashlight, thermometer, and a camera. Alright. Excuse me. Yes. Okay. Jap lah. Aku pergi sending live. Kacang tu apa? Live. Okay. I found it. Atas. Atas. Lampu berbuka. Out of nowhere. Gotcha. Berapa suhu? Just please don't say ya jin. Berapa suhu? Like 10, 9, 11. Holy. Come here. So, di MP 2. Ooh. Oi, MP 5. MP 5. Holy. Holy. Dude, look at this. Dude. Aku baru nampak ada apparition dekat belakang kita orang belakang tok tek. Belah tok tek. Di point aku. Tidak, aku sudah sempat. Aku nanggap apparition je. Nama game ni Phasmophobia. Anda jumpa turang kah? Ya luar ke dalam? Ya je kita tahu. Kuasanya dekat luar lah. Ya dekat koridor itu. Ya yep, memang dekat koridor tu. Nya bukan freezing temperature, tapi EMF level 5, oh? Yes. Okay. EMF level 5, ah? Yes. EMF level 5. So, dah jatuhkan EMF kat situ. Oi, memang koridor situ sejuk, doh. Sejuk. Memang koridor situ sejuk. Coming in with camera. The other place seems to be okay. Koridor je sejuk. Sampai 4 lampu. Ha? Lampu cik camera. Dah. Aku dah. Kat sini hallway ke dalam bilik? Hallway. Yeah. Ada dirty water, boleh tolong check dirty water sampai dalam kamera? Aku tengah cari dirty water juga sebenarnya.
aku bawa bawa. Follow je bunyi air ya. Kosong pak, aku bawa EMF ya. Aduh, saki-saki kena lah kau. Saya dah ada tea water. Boleh join ke? Boleh. Kejap EMF session lah. If you're here with us, talk to us. Eh, feeling temperature. Feeling temperature. I detect feeling temperature. No, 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 we're not vaping. No, oh, I'm yes, vaping. We are vaping. We are vaping. I'm vaping. Yes. Yes, yes, yes. Azwan, where are you? Dalam van, dalam van. You better take the cable here. If you can see this device, please talk to us. Ini apa buku? Buku ada di dalam bilik. Buku dalam bilik. Buku so, memang luar. Sepanjang koridor tu doh. Memang sepanjang koridor tu. Oh, sepanjang koridor tu. Okay, sepanjang koridor tu tu digital temperature and then EMF. Tolong aku sebut EMF please. Level 5 akan. EMF. EMF level 5. EMF. EMF level 5. EMF level 5. Aku selalu hello. Sebut EMF. EMF. Erina, okay, EMF level 5. Carol. Carol, are you here? Talk to me. Carol, are you here? Don't play box. Aku si mok kena benci tu. Tak ada si nga apa. Noob. Aku si mok kena benci tu. Guys, good news. Kita dah jumpa fingerprint. Fingerprint ah. Okay. Fingerprint. Okay, okay. Aku nampak. Aku nampak. Okay. Ini okay, game PC. Ini game PC. Ini memang benci. Yeah, it's benci. Benci. It's benci. Yeah. Okay, jom. Kita ambil gambar hantu. Misi kita belum selesai lagi. Aku ada kamera. Aku ada kamera. Okay. Korang kita. Korang kita. Aku dengahnya. Biar aku mati. Sedahal. Wow. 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 Oi, kau nampak kena buku? Nampak. Kita dah jumpa 3 iPad. Carol! Carol, are you here? Carol, are you here? Carol! Buku bergerak. Buku bergerak. Carol, are you here? Buku bergerak tau. Carol, are you here? Carol, are you here? Aku mati guys. Mayat aku berbiar di sini. Wow. Oh ya, yeah. Wow. Siapa mau bayar? Siapa mau gambar bayar? Siapa mau gambar bayar? Dah ambil. Cuma guru. Wow. Kecut aku. Siapa mau? Holy shit, depan muka aku tu. Ya nama penta aja. Jabah aku. Yes, jabah. Azwan. Si dapat gambar mayatnya. Siapa gambar mayatnya? Okay. Bukan dia body. Kau dengan aku. Kau ada kamera ke? Oi, aku nak video, aku nak video. Oh. Alright, got him. Dalam episod ini aku yang mati dulu. No, siapa? It's not the body. Not that body. Not that body. Not dead body. Bukan je lah kau nak kata. Ah, semua sih. Okay, aku pergi lho. Tuh kabar ni, pergi dah siah. Ken, aku tahu aku suka balik. Ya, aku atau Azwan pergi. Sebab kau tinggi kita kau. Hantu tu sini sebenarnya. Sepanjang koridor. Koridor enak. Koridor. Okay, motion sensor dah settle. Okay, aku drop kamera. Kau ambil kamera. Aku lah perlu pergi ke. Oi, hijau. What? Hijau. Merah.
Motion sensor. Hijau. Dah, dah, dah. Motion sensor dah detect dah. So, cari dirty water dengan ghost event lah. Pasal ghost event, sepatut tak kena dah. Aku rasa dirty water siap dah spawn. Ada, ada, ada. Tak ada bunyi tak? Dekat atas. Jotor, kau dengannya pergi kita jotor. Okay, okay, okay. Aku pun semiti rendah lah. Oh. Tahu, tahu, aku tahu. Ju, aku kami apa? Kau ambil kabel ke apa? Aku dah kat atas dah. Ya, dah pergi atas dah. Lol. Ya, kau lambat gila. Oh? Sorry. Newbie. Lah, bukan bunyi air. Bunyi spirit box tu hal. Aduh. Kecewa hati aku. Ciao. Just go. Kita asyik dah banyak gila evidence. Tapi at least benda yang aku dah ambil gambar tu dah. Holy fuck. Kawannya. Ah, memang kawan. Kawan. Basically memang tu first time aku tangkap gambar tu tu. Wow. Time. Wah, ghost event memang susah. Dirty water. Ghost event, kau mau ghost event kah? Mau ghost event. Susah doh. Tak salah, aku juga boleh mati lepas ya. Kau nak agak yang agak tek, datang kat daya tek. Aku lagi like cerita belakang kah? What? Wah, dead body. Dead body pun je lempar. Corona Island tu game apa? Syafiq Dato' Nucci madah nyuruh Hisaki pergi solo run high school. What? Who the creep is this Syafiq Dato' Nucci? Oh, Syafiq. Kawan aku lah. Soka. Aku promo kau pending ke? Okay. Okay, kau dah bak kunci sih dah. Tak nak kunci. Kunci tak nak. Oh, for f***ing. Oh, side. Tak nak kunci. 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 Alamak, for f***ing. Assalamualaikum. Orang datang belayar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Barang semua daripada begitu lah. Okey. Jangan kau takut Izaki. Gilek je. Tak biar kau masuk dulu. Lampu buka. No, aku buka lampu. Oh. So, motion set. Catch. Okay. Sebab lah sekali tu. Cikgu pergi lah. Still looking. Tidak, kuasa tingkat atas, kuasa tu. No, garage, ada check dah. Garage loh. Garage, tidak. No, so there's been dekat basement. Jangan tunggu TMP. What the hell? Oh. Bon. Siapa? Kamera. Gambar AMF sih. Tidak. Guys, kamera. Ambil kamera. Ambil gambar kah? Nih. Ambil gambar dekat garage. Garage. Gambar tulang. Tulang KFC. Oh, tulang KFC. Ooh. Kentucky Fried Chicken. I got dah ambil. So, yeah. Asas. Tapi lah, bukan hotspot tu. Guys, ada nombor daya tu. Apa tu? Apa nama tu? Terminal tu? Pakai karat. Karat. Karat rumah. Fishbox. Fishbox. Susah lah sebut. Siapa mbak EMF tak? Aku buat piggy box. Aku tunggu EMF ya, level 3 yang bukan level 3. I have a bad feeling for this. Selalu bilik betah ke? I have a bad feeling. Guys, I have a bad feeling. If kita siada nemu temperature tu, so that's mean kita nemu revenant. Relax. Cari yang below 10 dulu. Dah pergi dah sikit-sikit bilik dah. High school kan? Bukan high school tu apa tak?
rumah kecil. Kitchen, dining room. Nah, pekerjaan kaki aku main dekat high school. Guys. Ya, oh, dan guys. Sini. Dan sini situ. Itu. Dan itu. Sudah aku bilang. Stop. Where the hell is my tripod? Oh, what the hell was that? EMF level 4, tolong cek. Level 2. Tahu tak apa maksud jemari? Jemari is jari. Okay, situ ada level 3. Semua tinggal lah. Kau engkau jatuh meja ya? Senang kita tahu. Yeah, level 3 ya. Kamera tak ada ditinggal lah nak tolong ambil. Sampai ambil kamera. Aku ambil kamera. Jangan meninggalkan kamera mengalir tak. Aku ambil kamera stop. Sini EMF tu bunyi. Ya, tak tahu. Level 3. Tapi call spotnya dekat situ ah. Dekat dining room ah. Bagus. Hello. Apa nama dia tak? Lupa aku. Michael Owen. Oi, awal nak letak garam. Awal nak letak garam. Hah? Betul lah. Oh, garam kita stepping kita ada jumpa spot dan kasihlah garam. Ya, ada kat dua. Oh, okay, I know it. Ya, dekat tengah tu. Oh. Kau ada nikah tu tega? No. Yang nama bijak aja. Hello. Jangan dulu. Namanya Kenneth Jackson. Okay. Memang masih hidup. Tolong hidupkan kamera. Kita ready untuk mati ya. Okay. Kenneth Jackson, hidup. Can you give me a sign? Ni ke surprise tu? Oh, bukan. Surprise tu tak boleh buat hari ni. Kena buat esok. Sempat. Kenneth Jackson. Tengah seronok main game lain. Kenneth Jackson, can you give me a sign? Yeah. VKM, tolong hidupkan. Kenneth Jackson. VKM. Kenneth Jackson, video can you give me a sign? Guys, ada voice. Siapa aku? Spirit box. No. Saya ada voice dekat spirit box. Aku saya ada receive. Ada te. No, saya ada. Okay, fine. Kita digit rumah kita. Kita okay sih. Kenneth Jackson, can you give me a sign? Betul. Attack! I told you! Lampu tutup. Okay, lampu tutup. Lampu rumah itu tutup. Okay, guys, nak aku nak kawan tu macam tinggi bergerak tau. Cepat je. Takut tak? Dah, okey. Korang keluar, aku tengahnya. Make sure camera ready lah. Aku mau ada orang camera. Kejap lah. Aku mbak naik apa? Spirit book lah. Spirit writing. Writing book. Dah. Dah, nak mbak. Apa mbak tu? Woi. Jangan. Ada yang just down dah dia. Oh, esok kita buat eh. Hari ni tak sempat nak. Letak di atas lantai. Wait, salt dah habis kah? Ada lagi sikit. Okay, nice. Oi, kamera tu siri on. Karbah kamera ya. Right click. Okay, right. Letak balik. No. Kenneth Jackson, are you here? Kenneth Jackson, are you here? Give him a sign.
Kenneth Jackson, if you can hear this, give me a sign. Sejak bila kenal Cik Dan, dalam beberapa bulan, kenapa Kenneth ya? Kenneth Jackson. Kenneth Jackson. Alright. Kenneth Jackson. Kenneth, are you a fan of Michael Jackson? Kenneth Jackson, Kenneth Jackson, Jackson. Kenneth Jackson. Okay, stop. Dah settle, tinggal motion sensor. Kenneth Jackson. Yeah. Oh, belakang kau. Ambil apa? Ambil apa, Bobby? Dia dah ambil gambar dekat? Dia ambil gambar dia? EMF level 4. Kadang-kadang. Eh, siapa ada gambar? Kenneth Jackson, yeah. Eh, pada gambar sikit. Kenneth Jackson. You can hear this, please give me a sign. Kenneth Jackson. Ah, hati. Dia dekat dapur. Dia keluar dari dapur. Jangan diagak dapur ya. Dia diagak dapur ya. Aku menangga. Yeah, I'm dead. Oh shit, I'm dead. Let me out. Get me out. Nah, kamera. Siapa mati tu? Jutu mati. Okay, apa? Aku siapa kamera tu? Kamera ada depan pintu. Aku mau masuk apa lagi? Holy shit, sanity itu. Fuck me. Oh, hello dia. Apa yang kita dah ada tadi voice? Spirit box. Spirit box lah. Oh, spirit box saja. Kejap ah. Spirit box saja. Ade. EMF tak gimana level 4? Saya dah nampak apa-apa. Tak nanti sih. Check the lock. Ini tak ada ghost orb. Aku cek ada si apa namanya? Okay, kita just perlu ambil gambar lagi. Motion sensor dah settle. Then dua evidence. Yes, I got this one. Tiga pin. Okay, got them. Poltergeist, spirit, spirit. Spirit, kamu aku pasti jatuh. Cari ghost orb. Freezing temperature sih dah. Dengan ghost writing. Ghost writing buku tu ada dekat dapur ya tu. Buku tu meja nak. Atas meja sih salah. Atas meja dengan bawah nanti ya. I sense something. Okay, ada ghost op. Dayat, you better get out. Kau pun sanity turun, aku take over. Alright. Ada si ghost op tak? Si ada ghost orb. Oh my god. Okay. Ku prepare mbak crucifix. Serious lah, dead body nya si. Si register. Yes way. Aku shuffle lah. Kombik dead body, kombik dead. Oh fuck. Yang hunting gig kah? Si. Fingerprint, what the creep? Aku ambil gambar dead body yang label as fingerprint. Oh what? Buka buku tak lah. Fingerprint. My body is a fingerprint. Hey, best though. Boleh letak dalam highlight lah kita dalam content tu.
My body is a fingerprint. Stay tuned untuk stream hari itu. Writing. Gitu. I sense motion motion sensor. Motion sensor dah ya aku. Ya aku ya. Aku bergerak. Spirit. Oh, you suck. Wee. Yap, ya aku. Aku bergerak. Freezing okay. Temperature. Okay. So fingerprint tak dekat sini tadi. Apa karakteristik hantu tu tak? Dan siapa-siapa pick up anything si pasang tak? Dekat bilik cuci baju tu. Ya, yeah, tangan dah. Laundry ya. Okay, okay. Oh, wait. Kan dah ambil nak kamera tak? Aku ambil. Okay, Kenneth Jackson. Are you with us? Oh, Kenneth. Kenneth Jackson, show yourself. Kenneth Jackson, by the God, I will compel you. I'm not scared of you, Jack. Kenneth Jackson. Padahal kau kira aku tak. Kenneth, kau fan of Michael Jackson kah? Kenneth ada nama Jackson. Something. Siap. Kenneth, name of the God, I will compel you. Kenneth, dah ada nama Kenneth, tapi nama Kenneth juga. Are you with us, Kenneth Jackson? Okay, cuba panggil kembar kau, ya. A sign. Cari tulang lah. Tulang tak udah. Tulang tak udah. Oh, udah kah? Tulang udah. Okay. Oh, Kenneth. Nika Kenneth. Hear me. Pada kau pakai Michael Jackson. Pada kau Michael Jackson kau lagak kena hang. Are you son of Michael Jackson? Last evidence ada book write, ada ghost writing, ada ghost writing. Okay, ghost writing, ghost writing. Get the f*** out, get the f*** out. Yeet. Yeet. Ada ghost writing. Oh ya, aku nak ambil ada gambar ghost writing lah. Oh, lupa. Kau keluar sajalah. Oh, dam. Bye-bye. Bye, Kenneth. Thank you very much. Nice to knowing you. And thank you for killing me. Oh, Kenneth. My goodness. Hi Kenneth, can I meet Michael Jackson in the world? Spirit. Waalaikumsalam. Bahasa apa? Yep, bahasa Sarawak. It's spirit. Okay, sekejap aku belum update. Call it a day, guys. Try. Tahu pasang si hantu attacknya macam gemuk-gemuk. No, body shaming ke. Ambil foto, dah foto pergi, dah sejuk ke pergi dah. Weh, hantu ni pun. Tak apa, ambil kamera tak? Dah, ciao, jom. Dah, ciao. Bye, Gyoto. Bye, Gyoto. Bye, MP Gyoto. Aku dalam kereta lah, bodoh. Ya, lucu. Aku dah kereta lah, bodoh. Okay, sampai di sini saja episod kali ni. So, kalau korang suka konten ni, don't forget to like and subscribe this channel right now. So, I will see you in the next episode. Bye.